Jom sama-sama kami. Caranya mudah. Hanya klik join button. Terima kasih. Peperangan yang akan berlaku pada zaman Imam Mahdi. Perang itu besar perang itu sehingga kan kata Rasulullah tidak pernah berlaku peperangan sebesar itu. Harabun wa harbun, ketakutan. Tengok signifikan Nabi sebut ketakutan, perang, hilang harta benda sehingga tidak berbaki. Tuan-tuan, ayat ni ada dalam hadis lain. Hilang harta benda itu sehingga tidak berbaki. Mini ahlas sudah berlaku. Mini ahlas mana? Perang di Yaman, perang di Libya, perang di Sudan, perang di Nigeria, perang di Iraq. Yang paling lama antaranya, yang paling meragut nyawa dan harta benda, perang di Syria. Tak berbaki, tidak berbaki. Sehingga tidak berbaki ketika itu dalam satu keluarga sedikit pun harta mereka. Bukan kata ada simpanan lagi 6,000, betul adalah cincin 2-3 bentuk tak? Dan ketika kata Nabi juga zahabul ahli, ketika ahlas ini berlaku. Ini gelombang pertama tuan. Gelombang pertama ni ketika dia berlaku juga akan kehilangan ahli keluarga yang ramai. Tak mati semua orang. Kalau dia ceramah kata mati semua orang, mengarut sangat. Kan lepas tu zaman Imam Nabi Isa, kehilangan ahli keluarga. Gelombang pertama macam tu. Adakah saya dan kita menyaksikan? Wallahu alam. Kalau kita saksikan, kita dah tahu dia punya perjalanan dia. Kita boleh buat persiapan. Kalau gelombang ini bermula, alhamdulillah dalam keluarga kita boleh beritahu yang ni yang Nabi sebut dulu al-ahlas. Perang yang paling besar. Satu. Kata Rasulullah, ini pelik sikit. Selepas gelombang pertama ini habis, datang gelombang yang kedua. Gelombang yang kedua ini ada dua fasa. Fasa yang pertama, gelombang kedua ni namanya sarra. As-sarra. Yang pertama al-ahlas. Gelombang kedua akan datang, ini kata Rasulullah, namanya as-sarra. As-sarra ni bermaksud kegembiraan. Gembira apa pula? Jawapannya, Allah akan kembalikan kemewahan kepada umat Nabi Muhammad ketika itu. Pula, ya, maksudnya bangunan naik balik. Pokok-pokok ditanam semula, jalan raya diturap kembali, sungai-sungai apa semua ni sarra. Datang fitnah gelombang yang kedua, ada dua fasa. Yang pertama, manusia menjadi mewah. Kemewahan itu dipimpin oleh satu orang ahli keluarga Rasulullah. Ini yang lagi, orang kata lagi unik. Tuan-tuan sekalian, kemewahan itu akan dipimpin, fasa mewah itu akan dipimpin oleh satu orang ahlul bait. Satu orang ahlul bait, memang darah daging Nabi, tetapi dia bukan orang soleh. Huraian dia begitu, tuan-tuan tak payah risau. Memang huraian dia begitu, hadis ni hadis sahih. Gelombang yang kedua ada dua fasa. Fasa yang pertama, kemewahan akan dibimbing oleh ahli keluarga Rasulullah, seorang je. Dia memang darah daging Nabi, tetapi dia tidak mengikuti manhaj yang diajar oleh Rasulullah. Tak, dia pesong. Lepas dia bimbing orang apa semua, bukan bimbing ke arah jalan baik, bimbing ke arah jauh daripada Allah. Tetapi kemewahan, mewah. Gelombang yang kedua ni, fasa yang kedua, dalam gelombang yang kedua ialah keluar pula satu orang di kalangan umat Nabi Muhammad, Islam ke kafir wallahu alam, keluar satu orang yang lemah akal dia, yang lemah kepimpinan dia, tapi dilantik menjadi pemimpin. Kawarkin ala dhilah, Nabi sebut perumpamaan tu, metafora Nabi sebut tu. Satu tulang yang besar disangkut pada tulang yang kecil.
Orang angkat orang bodoh ni, yang lemah ini, angkat dia jadi pemimpin tertinggi. Dan semua setuju pula tu. Kawarkin ala dhilah, Nabi sebut. Kata Rasulullah, kemudian datanglah gelombang yang ketiga yang paling mencabar. Gelombang ini namanya Duhaima, gelombang fitnah kegelapan. Tuan-tuan sekalian, ketika fitnah Duhaima ini datang, umat Nabi Muhammad keseluruhannya berada dalam kegelapan. Bukan gelap malam, tuan-tuan. Gelap sehingga kan mereka susah untuk melakukan ibadah kepada Allah. Siapapun mereka, wali kah, tak wali kah, ulama kah, tak ulama kah, illa latamathu latmah. Ini dahsyat ni, fitnah ni. Tuan-tuan tahu lepas fitnah ketiga ni apa? Dajjal tu lah. Ketika datang fitnah yang ketiga, gelombang yang ketiga, badiru bil a'mal fitanan ka qita'il lailil muzlim. Nabi kata, sebelum datang gelombang ketiga ni, bersegeralah kalian wahai umat aku untuk melakukan amal ibadah dan kebaikan kepada Allah. Sebelum datang satu zaman fitnah yang gelap gelita, kalian tak senang untuk baca Quran, tak senang untuk bersedekah, tak senang untuk bercakap benar, tak senang untuk sembahyang di masjid. Tak senang. Tak boleh, tak senang tu maksudnya tak boleh. Jadi sangat susah. Siapa yang kena, ustaz? Orang soleh pun kena, yang tak soleh pun kena, ulama pun kena, yang tak ulama pun kena. Nabi sebut apa? Illa laqamathu latmah. Fitnah gelap ini akan menampar setiap orang. Semua dapat seorang sikit. Dan ni fasa dia. Yusbihur rajulu mu'minan wa yumsi kafiran. Ini yang tuan-tuan dengar selalu ni. Pagi itu dia mukmin, petang itu dia sudah murtad. Dalam gelombang fitnah yang ketiga ini, kalian akan melihat di hadapan mata kalian orang-orang yang murtad. Pagi itu sembahyang dengan kita, petang sudah murtad. Yumsi mu'minan wa yusbihu kafiran. Petang itu salat dengan kita, petang masih puasa Ramadan, pagi esok sudah murtad. Ini suasana gelombang ketiga. Kemuncak kepada gelombang ini, kemuncak kepada gelombang ini, hatta yasiran nasu ila fustatain, sehinggalah kamu melihat orang yang di sekeliling kamu terpecah dan terbahagi kepada dua jenis manusia. Tuan-tuan, yang ni bukan maknawi. Yang ni yang Nabi sebut ini bukan maknawi. Yang Nabi sebut ini yang tuan-tuan akan tengok dengan mata ni. Kemuncak kepada fitnah fasa yang gelombang yang ketiga, yang Nabi namakan Duhaima. Kalian akan melihat manusia di keliling kalian, di rumah tetangga kalian, di tempat kerja kalian, di tempat jalanan kalian, terbahagi kepada dua. Geng kafir duduk dengan kafir saja, yang Islam duduk dengan Islam saja, walaupun nama mereka Saleh, walaupun nama mereka Ibrahim. Subhanallah. Hatta yasiran nasu ila fustatain, sehinggalah kamu akan tengok ketika itu manusia terpecah kepada dua. Lama ke terpecah pada dua ni? Sekejap. Fustatu imanin la lifaqa fih, satu kumpulan semua orang beriman, berjalan sekali, duduk sekali, geng-geng beriman, geng-geng beriman. Dan setiap dua kumpulan itu boleh membezakan di antara satu sama lain. Yang ni boleh beza ini geng ni, yang ni boleh beza yang ni geng sana. Wa fustatu nifaqin la imana fih, satu grup pergi grup kafir, grup munafik, grup fasik sekali ya. Kita serupa ni, tiga ni. Grup kafir, grup fasik, grup munafik ni duduk sekali, dia tak akan bercampur dengan grup satu lagi. Kata Rasulullah, ketika kalian melihat hari itu manusia berpecah kepada dua, grup iman dan grup kafir, fantazirud dajjal, tunggulah dajjal muncul, min yaumihi, hari itu, au min ghadin, ataupun keesokan harinya.
Sekejap tuan-tuan. Hari itu ataupun esok tu terus keluar dan muncul Dajjal.